أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Nih, tengok ini bang. Tulisnya mana? Sa. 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 As. As. Assa. Assa. Sa. Sa. Ya baca. Sa. A. Sa. Terus. Tebal. Biasa tipis dia sa gitu. Terus. Kalau bapak kemarin? Sini. Kalau bapak ini? Za. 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 Azza. Azza. Terus. Tebal ya. Terus. Sa. Sa. Terus. Sa. Ha. Terus. Za. Ha. Terus. Nah, ngantuk. Terus. Sa. Sa. Terus. Da. Sa. Ha. Titik tiga, kalau apa? Untung lidah. Sa. Sa. Terus. Ja. Za. Za. Terus. Azza. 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 Za. Ro bagaimana? Ro. Ro. Ar-ro. Ar-ro.